Hari ini kita akan mempelajari tajuk Pertapakan Syarikat Hindia Timur Inggeris di Singapura. Stempel Raffle yang mewakili Syarikat Hindia Timur Inggeris telah berjaya bertapak di Singapura secara rasmi melalui perjanjian pada 6 Februari 1819 antara Raffle dengan Temenggung Abdul Rahman. Walau bagaimanapun, Raffle mendapati bahawa perjanjian tersebut tidak membolehkan Syarikat Hindia Timur Inggeris berkuasa penuh ke atas Singapura. Oleh sebab itu, Raffle bagi sepihak Syarikat Hindia Timur Inggeris telah mengatur dua perjanjian yang baru dengan Sultan Hussein dan Temenggung Abdul Rahman. Tujuan Raffle berbuat demikian untuk menguasai seluruh Singapura dan pulau-pulau yang berdekatan. Perjanjian pada 7 Jun 1823 telah ditandatangani antara Raffle dengan Sultan Hussein dan Temenggung Abdul Rahman. Antara syarat-syarat perjanjian, yang pertama, Sultan Hussein menerima bayaran sebanyak $1,500 daripada British setiap bulan. Kedua, Temenggung Abdul Rahman pula menerima sebanyak $800 daripada British pada setiap bulan. Yang ketiga, Sultan Hussein dan Temenggung Abdul Rahman tidak berhak menerima atau mengutip cukai daripada tongkang-tongkang Cina. Keempat, Syarikat Hindia Timur Inggeris berkuasa di seluruh pulau Singapura dan pulau-pulau yang berdekatan dengannya kecuali kawasan atau pulau kediaman Sultan dan Temenggung. Dan yang kelima, undang-undang British dikuatkuasakan. Sementara perjanjian 2 Ogos 1824. Perjanjian seterusnya ditandatangani antara John Crawford iaitu resident Singapura dengan Sultan Hussein dan Temenggung Abdul Rahman. Antara syarat-syarat perjanjian, yang pertama, Sultan Hussein dan Temenggung Abdul Rahman menyerahkan Singapura kepada Syarikat Hindia Timur Inggeris buat selama-lamanya. Yang kedua, Sultan Hussein dan Temenggung Abdul Rahman hendaklah membenarkan pedagang-pedagang bebas berdagang di Johor dan wilayah takluknya. Yang ketiga, Sultan Hussein dan Temenggung Abdul Rahman atau warisnya boleh menetap di tanah milik baginda di Singapura atau berpindah dari Singapura. Kesan perjanjian antara Raffle dengan Sultan Hussein dan Temenggung Abdul Rahman. Yang pertama, Syarikat Hindia Timur Inggeris mengarahkan Temenggung Abdul Rahman memindahkan pusat pentadbiran dari Kuala Sungai Singapura ke Teluk Belanga dengan alasan untuk memajukan Singapura. Yang kedua, Syarikat Hindia Timur Inggeris berjaya mengambil tanah-tanah di Kampung Gelam dan Teluk Belanga. Dan ketiga, pada tahun 1866, pusat pemerintahan Johor yang berpusat di Teluk Belanga telah berpindah ke Johor Baru. Kesimpulannya, kerjaan Raffle membuka penempatan di Singapura telah menimbulkan kebimbangan kepada Belanda di Betawi. Pihak Belanda mendakwa Singapura berada di bawah lingkungan pengaruh. Belanda juga bimbang kemajuan pesat Singapura sebagai pelabuhan perdagangan akan menjejaskan pedagang Belanda di Betawi. Dalam hal ini, Syarikat Hindia Timur Inggeris enggan menyerahkan Singapura kepada Belanda kerana yakin Singapura akan berpotensi menjadi pelabuhan bebas dan pengkalan tentera di kugusan Kepulauan Melayu. Ekoran daripada pertikaian antara kedua-dua kuasa ini, akhirnya mereka mengikat perjanjian, iaitu Perjanjian Inggeris-Belanda 1824 yang berjaya menyelesaikan pertikaian ke atas Singapura. Sekian, bertemu lagi dalam rancangan akan datang.